Okay guys, aku nak tunjukkan macam mana kita nak lock gas. Okay, ini access valve. Okay, kita nak buat dia jadi macam seperti asal kilang. Okay, asal kilang dia takkan tinggalkan access valve dekat sini. So, itu bermakna peti sejuk tak perlu tambah gas. Okay, simptom tambah gas tak ada, kecuali ada kebocoran. Sebab tu di kilang dia ada lock dah, dia takkan bagi kita tambah gas, sebab dia bukan jenis yang tambah gas. Okay, so apa barang yang kita perlukan adalah silver rod, jam plier. Okay, jam plier ni model dia yang jenis rapat, tube cutter atau copper cutter. Okay, dan juga brazing torch. Okey, ni saya pakai acetylene dengan OC. Okey. So kita ambilkan kain lembap, kita letak dekat compressor supaya compressor tak cut off bila kita buat brazing nanti, supaya dia dia punya heat transfer tu dia tak hantar ke compressor. Okey, peti sejuk kena dalam keadaan berfungsi. Peti sejuk tak boleh dalam keadaan compressor stop. Bila compressor stop, kita kapit dia dekat sini nanti, pressure akan lagi tinggi. So mudah akan jadi kebocoran bila kita nak cream dia nanti. So untuk nak memastikan compressor dia takkan stop, kita buka peti. Sorry, buka pintu. Kita buka pintu di bahagian bawah, buka sikit. Okay, then kita boleh telus. Boleh telus sebab dah. Kita boleh terus cream. Okay, so tengok macam mana saya cream.